So marilah kita bermula baca chapter baru 1095. Let's go, kita tengok apa yang berlaku. Let's go guys, let's go. By the way, sorry eh, kali ni dah tak ada panel manga eh. Untuk siapa yang tak tahu, last chapter 1094, video aku kena take down, channel ni kena satu strike. Okay, so aku dah tak boleh ambil risiko, dah tak boleh nak tunjuk panel manga dah. Okay, so siapa-siapa yang nak baca bersama ke benda, korang buatlah dual screen kat phone korang, okay? Tapi aku memang dah tak boleh tunjuk panel manga dah. It's very, very dangerous. Tapi aku boleh cakap lah, yang sekarang ni aku tengah react dekat chapter mana kan. And page 1. Sekarang kita berada dekat page 1 ni. Okay, masih dekat 8-hit. Wow, nice. Okay, let's go. One of the five elder, Saint Saturn, has landed. Rear admirals and captains stay behind while all other soldiers retreat from the center. They aren't worthy of his presence. How did he even get down here? Kata salah seorang marine kat situ. The Gorosei has met landing. Aku suka ayat dia. Aku tak tahulah translation dia betul atau tidak, tapi agak menarik bila penggunaan ayat they aren't worthy of his presence. Menarik. Sebab yalah, dia ada beberapa perkara lah kalau kita boleh fikir. Sebab kita nampak masa kemunculan Gorosei sebelum ni, dia punya apa, dia punya apa tu, dia punya haki tu agak kuat. By the way, sorry jap, aku nak buka TikTok jap eh. Aku nak buat live kat TikTok juga. Sebab hari tu ada orang suruh aku buat live kat TikTok sekali. Yalah, apa aku cakap tadi lah, kalau kita cakap pasal worthy of present tu, macam dia ada boleh dua sebab lah. Satu sebab haki dia, haki dia agak powerful. So kalau dia, obviously dia ada king haki kan, so of course ada orang semua akan pensan. And second sebabkan yalah, Gorosei kan, Gorosei dia taklah Celestial Dragon. So dia orang marine-marine semua ni tetaplah bawahan dia. So tak boleh nak kata, tak boleh nak, tak boleh nak, tak worthy lah kan, tak sesuai lah, tak layak lah nak tengok dia dan sebagainya kan. So lebih kurang macam tu lah ayat dia. Menarik lah ayat dia tu. Lepas tu, I've only seen ini apa yang aku cakap last week kan. Ini lah benda kita tertanya-tanya last week. Diorang-diorang marine ni ataupun public, diorang pernah ke berjumpa dengan Gorosei? Diorang pernah ke tengok Gorosei? Sebab kita tak pernah, kita sendiri sebagai pembaca, kita tak pernah tengok Gorosei ni turun kat jalan raya ke dekat mana-mana kan, negara benda. Dia orang basically memang dekat tempat diorang je. So kemungkinan besar diorang semua ni memang tak pernah tengok Gorosei tau. So macam Mamat Zura ni cakap, I've only seen portraits of him. Pernah tengok portrait je. What was that flash of lightning? Wah, wow, itu haki tu kan. We usually call in an admiral just one celestial dragon. He is above even Dos God. Are you telling me that man has come from marriage? Wah, wow. Oh gila. Merin-merin dan level-level bawahan ni, cikai-cikai semua yang panik agak kan. Takut juga. And kita masih ada, apa kata, kilat-kilat haki tu masih ada. Memang kilat haki ni memang visible lah. Ha, ni memang visible lah. Dia tak macam haki yang lain lah kan. Memang visible ni. Body, what are you doing? Okay, at least kita masih sambung kepada situasi ni. Risau juga kot Oda dah tiba-tiba bawa kita pergi tempat lain ke apa benda kan. Tapi a good thing Oda masih bawa kita ke tempat yang sama. Bonnie, what are you doing? Saint Saturn, a Gorosei has been stabbed. Perbesar. Besar si Saturn ni. Mana bandingkan dengan Bonnie, cenonek macam tu je. Dia punya besar macam tu. Dapat juga dia tikam tu. Agak mengejutkan eh, sebab dia dapat tikam. Dia punya defensif tak kuat ke apa benda, ataupun mungkin dia merelakan diri dia tikam ke apa benda kan. Agak pelik jugalah level-level Boni boleh tikam Gorosei kan. And then lepas tu, that's a world leader who range at the top, prepare to fire. Cik, ni semua merin-merin semua ni, apa kata, tergugat lah tengok kan. Macam, oi, kita punya ketua kena attack tu. So diorang semua nak serang Boni. Vegapunk dah panik kat situ. Boni menangis-nangis pula kat situ. Oh, itu dia. Itu ayat dia. Ini apa kita persoalkan. Nampak dia cakap situ. Quiet down, insects. If I didn't want to get stabbed. Kemungkinan besar bawah dia akan cakap, mesti dia akan elak. Maksudnya dia memang merelakan diri dia untuk ditikam oleh Boni. Kan, sebab agak mengarut lah untuk orang level-level Gorosei ni yang macam nak membiarkan diri dia boleh ditikam dengan mudah untuk dengan Boni kan. Boni je pun. Ini maksudnya memang diri dia di apa, direlakan untuk ditikam. If I didn't want to get stabbed. Okay, lepas tu ayat dia, I would have dodged. Dia buat apa? Dia tanduk Boni ke? Pak! Macam tu. Dia tanduk Boni, lepas tu dia sharp, tangkap.
degree, dia boleh tangkap, dia boleh pegang boni macam tu je. Teringat macam 2-3 chapter lepas macam mana si siapa Luffy pegang Kizaru macam tu je, macam toys. Oh, Sanji nampak boni cap. Wait, apa jadi? Dia nak, Sanji nak cuba bergerak pergi ke arah Satan. Apa macam, aku rasa dia macam boleh buat shockwave or something tu. Aku rasa yang panel, sorry eh, panel yang ni aku rasa dia bukan, dia headbutt, dia bukan tanduk, tapi dia macam keluarkan shockwave. Probably dia punya haki kot, probably dia punya conqueror's haki. Zap, dia tolaknya si siapa Bonnie tu, campak. And all dia buat kat Sanji. And then dia keluarkan apa, katana yang tikam kat dada dia tu. And wow, his wound are disappearing. Bekas tikaman dia tu, luka dia tu hilang, sembuh. Wow. Yelah, Zowan kan, another special ability untuk Zowan. Dia apa kata, ada apa, teknik healing yang laju gila kan. Cough cough, Sanji terbatuk kat situ. And then masih lagi kat situ. Oh okay, aku suka. Aku kena baca slow-slow eh, sebab agak excited moment ni. Let's use this chance to capture Vegapunk. Wait, apa ni? Wait, you fools, there is no need for haste. They have no... Yang merin-merin ni pun tak payah nak gelabah sangat lah. Kau dah ada ketua bos kau punya besar kat depan tu, tak payahlah nak gelabah tangkap Vegapunk. Pandai-pandai lah si Satan-Settle. Eh, macam Satan tu cakap, diorang dah, diorang tak boleh buat apa, tak boleh nak lari ke mana-mana lagi dah kan. Dengan Luffy pun dah pensan, siapa je boleh lawan dengan situ. Chill lah. Even for you, that took longer than expected, Kizaru. Oh, tu dia. My apologies, I have no excuse, I don't think I can move. Oh, my apologies, I have no excuse, I don't think I can move for a little while. Kizaru cedera parah, babe. Cedera parah juga dia eh, lepas kena sepak, bukan sepak, tumbuk lah, tumbuk kan. Lepas kena tumbuk dengan Luffy, terplanting dia kat bangunan tu, hancur. Nah, tak boleh bergerak sekejap dia, lumpuh kau sekejap kat situ. And Luffy pula, tak payah cakap lah, dia pun dah kata, oh ya benda tu. Luffy pun dah apa, dah pensan. Minta maaf eh dekat orang lain dekat TikTok, saya tengah reaction, saya tengah buat reaction untuk One Piece 1095. So minta maaf eh kalau saya terlepas baca chat korang. And pada yang bagi gift dan sebagainya, thank you so much. Thank you for the rose, thank you for the rose. Tak ada gurau. Okay, so Kizaru dah pensan kat situ, dah terplay out kat situ. Luffy pun tak payah cakap lah, lah dah jadi getah busuk dah dekat situ, dah jadi tua dekat situ, dah melebeh dekat situ. It's okay, I understand the reason why, kata siapa, Satan. Well done. Oh, oh, wow, dia nak tikam, dia nak serang Luffy, dia nak serang Luffy. Mesti siapa yang datang, siapa yang datang. Oh, Franky datang. Strong right, strong right tu. Dia tumbuk. Nice, nice. Instead of dia attack serangan apa, instead of attack serangan Satan yang mungkin tak lepas sebab Satan kuat. So daripada attack benda tu, dia attack Luffy. Dia tumbuk macam, ataupun tolak Luffy lah jauh kan. Lagi better daripada nak cuba tahan daripada serangan Satan tu. Sebab kalau serangan dia terlalu kuat, Franky tak dapat stop, sama juga kan, kenalah Luffy. So elok tumbuk je, bagi campak dia jauh situ. Lepas tu terpelanting lah Luffy kat situ. Okay, lepas tu apa Franky nak buat. I see, you have a pretty strong crew, kata Satan. Oh, Franky dapat tangkap. Franky guna tangan dia tadi tu, dia dapat tangkap Luffy. Even the world leader at the top are after my captain head. Gelap, gelap Franky tu je. Dia bangga, macam bangga lah. Even ialah orang yang paling tinggi dekat dunia sekarang pun, dia pun nak cuba tangkap aku punya captain kan. Memang bangga lah kan. Maksudnya captain dia bukan level biasa-biasa lah. Yelah, level Yonko tu memang lah dah kata padu semua benda kan. Tapi bila di, aku kata secara individu world leader ni kan, ketua-ketua, kepala-kepala hebat kat atas ni, terus individually datang bawah nak tangkap Luffy tu, kira lagi power lah kan, lagi menarik lah kan. Straw Hat Luffy, Jewelry Bonnie, you two joining this battle was definitely unexpected. However, dia cakap Straw Hat Luffy, Bonnie, korang dua join apa perang ni, situasi ni memang tak expected lah, memang tak disangka-sangka lah. Tetapi apa benda ni, kejap kan. You are surrounded by marines on an island on the brink of destruction. Wah. If by some twist of fate you can manage to escape, I like to see. Woi, dah macam rap lagi tu.
you by some twist of fate, you can manage to escape. Oh, ada rhyme kat situ eh. You by some twist of fate, you can manage to escape. I like to see it. Oi, kau jangan dicabar. Apa, Saturn. Kadang-kadang mulut masin, habis kau. Sebab ada dua possibility kan. Macam apa yang aku rasa, apa yang korang rasa, apa yang orang ramai rasa. Ada dua possibility yang boleh selamatkan Vegapunk and the others lah, Luffy semuanya. Kalau bukan Ancient Robot, it will be Kuma. Antara dua ni kan. Come on lah, come on lah Kuma. Muncullah, muncullah. You Vegapunk, it's a shame you betrayed us. Wah, Satan cakap, for all your contribution to the military. Thank you. Oish. Dia bagi professional courtesy kan. Apa-apa hal sebelum aku bunuh kau, thank you dululah kan. Sebab yalah, macam mana pun Vegapunk contribution dalam military WG ni memang sangat-sangat besar lah. Sangat-sangat besar. Besar-besar gila. Daripada sudut kapal, senjata dan sebagainya. Memang, weh, tak tahulah nak cakap macam mana kan. Tapi itulah, disebabkan Vegapunk dah mengkaji tentang ancient web, apa, ancient history, ancient kingdom dan sebagainya. So nak tak nak, memang diorang terpaksa lah nak hapuskan dia juga kan. Okay, lepas tu, so tell me, Who dies first in the most painful order. Wow. Wih, like, macam eh. We want you to die in regret for having opposed the world government. Weh, gila. Weh, aku suka ayat. Weh, aku sukalah setan ni, betul. Dia memang setan lah. Setiap penggunaan ayat dia memang sangat-sangat menarik. Penggunaan ayat devilish style yang agak menarik. Okay, so bagi tahu, siapa yang akan mati dulu dalam keadaan yang paling sakit, yang paling teruk kan. Aku nak pastikan korang menyesal sebab korang melawan world government. Wow, nice word lah. Nice word, serious. Nice word. Lepas tu, why? When human are told not to do something. Wait, whoa. Why when humans are told not to do something, they do it anyway? Apa yang cakap ni? Satan ke? Kalau dia yang cakap, kenapa tiba-tiba dia punya teks, apa, typography dia, font dia berbeza? Tadi Opiscan ni guna, setiap kali apa, bila Satan berkata-kata, dia akan guna font ataupun typeface yang lebih tebal, yang lebih nampak garang lah. Ni tiba-tiba jadi nipis and nampak simple. Dia yang cakap ke apa benda? Sebab kalau dia cakap agak menarik, sebab dia menggunakan human. Dia cakap kan, kenapa manusia bila kita cakap jangan, diorang tetap nak buat. I mean like, mungkin dia merujuk secara umum lah. Tapi kalau dia merujuk human tu kepada humans yang nak merasakan diri tu bukan human, tu lagi menarik lah. Sebab kita sekarang ni menyangkakan dia adalah iblis kan. Dia adalah race, demon race. Hey, by the way, sekejap. Ui, terpicit boni macam tu, babe. Mau pecah pula boni kat situ. Mati kat situ memang gila lah. Udah, kalau udah buat macam tu memang gila. Tapi aku tak rasa boni akan mati lah. Hey, can anyone move? No, it's impossible. Some kind of force. Wow. Diorang semua tak boleh gerak. It's impossible. Some kind of force is holding us down. If it's not a sign, it has to be a devil fruit. Wow. So, Vegapunk merasakan kalau benda ni bukan melibatkan sains, kalau benda something yang tak boleh nak difikirkan secara logik lah kan. Logik akalnya, kemungkinan besar ini adalah power devil fruit lah. Tapi aku dapat rasakan kemungkinan besar haki lah kot. Kan? It could be devil fruit. Sebab setiap devil fruit zaman tu dia ada specialty dia kan. Kalau dia betul demon, kalau benda mungkin ada kuasa yang boleh overcome ataupun boleh buat orang something lah, I don't know. Kan? Tapi kalau haki pun tak mustahil juga, dia boleh buat force yang macam ni kan, sampai ke diorang jadi lemah gila sebabkan will diorang terlalu kuat. Gila lah. You kill my father, Satan. Oh, itu dia Vegapunk, sorry, Bonny bersuara. You kill my father, Satan. Lepas tu, oh, Kuma. Kau tengok dia tukar lagi dia punya font. Taib tu lah. Oh, Kuma. He was born a slave, a remnant of a tribe of people that committed a grave crime. The lone survivor of the exterminated Buccaneers people. Buccaneers, what the hell is Buccaneers? Let me google this for a while guys, kejap eh. Buccaneers, apa benda ni? Wow. Itu bangsa dia lah. Itu adalah race Kuma lah. Buccaneers people. Dia dilahirkan sebagai a slave, sebagai hamba. A remnant of tribe of people that committed a grave crime. Daripada sebahagian tribe
remnant, tak ramai lah kan, yang melakukan satu kesalahan besar. Dia adalah survivor yang terakhir daripada kalangan Buccaneers people yang dah dihapuskan. Wow, okay. And Vegapunk terkejut kat situ. Vegapunk terkejut kat situ. Aku tak tahulah, mungkin dia terkejut sebabkan dia first time tahu pasal benda ni ke benda, aku tak tahu. Okay, wait, kejap. Wow, okay, menarik. Eh, Bonnie pun terkejut. Bila aku scroll ke bawah, Bonnie pun terkejut. Dia macam, I don't know, something. Benda ni tak diceritakan dalam dia punya flashback ke? Kita ada, is it flashback? Adakah kita akan masuk, wait. Kita masuk flashback ke apa benda ni? Tiba-tiba, Bonnie, ever since I was a child, I always wanted to be a hero. One who brought freedom to those who are... Wow. Adakah ini apa ni? Kuma punya memory, tapi dia berinteraksi dengan Bo. Wah, kalau betul dia buat macam tu, bapak sedih gila weh kalau dia buat macam tu. Wow, dia sebut. Wow, just like the warrior of liberation, Nika. Yes, I admire him. Yo. Kejap, dalam masa yang sama, tengah Bonnie, aku sure benda ni daripada kepala Bonnie lah kan. And it, apa ni, macam benda ni macam tengah di, apa, tengah permainkan narrator, tengah mainkan memori Kumar lah ni, apa yang dia tengah berinteraksi dengan Bonnie sebelum ni. Tapi kejap, okay, at the same time, yo, si Satan ni tengah bapak lah weh. Dia angkat macam tu je Bonnie. Lepas tu dia suruh semua orang aim for the head. Dia nak suruh ramai-ramai tembak. Ah, bapak. Kejam gila. Yo, aku sure Kumar akan datang. Aku sure Kumar akan datang. Seriously, Kumar mesti datang je lagi. Confirm. He would dance into action with a smile on his face. Wow, and lagi, wow, tiga benda yang menarik kat sini. Satu, kita tengah dengar satu mesej daripada Kumar terhadap Bonnie melalui memori dia. Second, keadaan agak tegang sebab semua orang nak bunuh Bonnie. And tiga, Kumar tengah cakap pasal Sun God Nika, the warrior of liberation. Wow, menarik. Tudum-dum-dum, ini apa drama of liberation ni. Wow, okay. Bonnie-chan, leave her alone. Sanji menjerit ke situ. Lepas tu, apa, Vegapunk pula jerit, she just a child. Woo, will he set me free too? Yo, Kumar, kau kena datang. Yo, Kumar, datang please. Yo, please, Kumar, datang please. Please, Kumar, datang please, of course. Oh my god. Flash. Yes. Yes. Ya Allah, yang aku punya lama aku tunggu. Akhirnya aku dapat juga flashback untuk Kumar. Yes, ya Allah, punya lama aku tunggu. Akhirnya, 47 years ago in the South Blue Sorbet King. Akhirnya Kumar punya flashback. Yo, akhirnya. And akhirnya dapat tengok Sorbet Kingdom. Is a very large boy. Congratulations. Wah, ni masa dia lahir. All the way back masa dia lahir. Is a very large boy. Ni siapa ni? Bapak ke mak dia ke? Here it is our little boy. Kumar. Wah, bapak ke mak dia, Syed. Wah, gila. Wow. So, doktor. Oh, about his blood. We won't let any information about this get out. Kenapa? Wah, ada something special tentang blood dia. Ataupun mungkin race dia ke apa, I don't know. Wah, what a happy baby. Besar pula tu eh. Apa ni? Sorry. Clap. Apa ni? Sorry, clap, run. Sorry. The government had eyes in the hospital too. What is happening? Baru je nak dapat satu berita yang menceria kan. Tiba-tiba apa ni? I'm so sorry. I'm the only one with Buccaneer blood running through my veins. Oh, ni pasal dia punya race lah.
risk bukan siapa yang cakap ni. Aku tak faham. The government had eyes in the hospital too. I'm sorry. I'm the only one with Buccaneer blood running through my veins. My wife is different. Please let my son go. Please. Wait, what happened to... Apa jadi dengan bapak dia? Oh, no wonder. Celestial Drag. Wih, bapak lah, kesian gila. Dua patutlah masa flashback pendek dia kita tengok tu betul lah tu. Memang dia kena kejar dengan... Aduh, kesiannya mama. Bapak lah, tengok gambar ni sedih gila. Mak dia kena rantai kat leher. Apa Kumar pun dia kecil-kecil dia kena rantai. Bapak dia... Wih, bapak lah kejam gila. It's a Bacchanian slave. Look at his strength, even at his age. So basically, Bacchanian ni dia adalah golongan ataupun bangsa yang agak kuat lah, badan besar. Kalau kita tengok bapak dia memang badan besar kan, dan Kumar sendiri pun lahir sebagai seorang yang badan besar. Apa tu, lawa baju bang, beli mana? Tapi dah lama dah aku beli baju ni. Sila, dah lama dah. Kejap. Oi, aku tersedih sebenarnya. Aku dah sedih sebenarnya. Siut lah. Okay. Gila lah, kecil-kecil dia kena jadi hamba Celestial Dragon. Ih, celaka betul lah Celestial Dragon ni. Eyalah. Stop dilly-dallying around and move faster. It hurts. Oh, dia kena... Ay, aku tak boleh. Betul lah. Aku kalau benda yang berkaitan dengan Celestial Dragon ni memang aku tak boleh lah. Diorang semua ni memang patut dihapuskan. Diorang semua ni. Seriously. Diorang semua ni memang bangsa-bangsa Israel. Okay. Wah, stop crying. Do you want to die? Memanglah dia nangis bodoh. Dia budak lagi. Celaka betul lah. Hey Kumar, how are you doing? Dad, my master is so nice. I'm so lucky to have... Huh? Dad, my master is so nice. I'm so lucky to have him. Your mama has passed. Your mama dah mati. Gila, mati sebagai hamba doh. Your mom has passed. She's in heaven now. Oh, menangis bapak dia. She needs a better place. Oh, ya Allah. Oilah. Sialah, saya nak mencarut-carut je dengan Celestial Dragon. Sumpahlah. By the way, what is happening dengan Sorbet Kingdom sebenarnya? Sebab dikatakan Kumar adalah bekas raja kat situ. Tapi family dia bukan daripada golongan diraja. And dia ni pun daripada kecil slave. Mungkin dia jadi raja yang... Mungkin dia berjaya bebaskan Sorbet Kingdom tu lah kot. Tu yang dia dapat jadi raja. Tapi tak apalah, nantilah kita tengok. Dia tengah sedih tu. Sumpah tu. Taik tu lah. Ih, bapak dah menangis. Hey Kumar, you so strong. Keep enduring and live on. Why? I rather die. Ni bukan bapak dia. Ni dia lah. Ni gambar Kumar lah. Ni Kumar lah ni. Bapak, cuma bapak dia cakap kepada dia. Hey Kumar, kau kuat gila. Teruskan hidup. Kenapa? Sebab aku rela mati. Bapak dia mana tak tahan. Lepas tu lah Kumar cakap, the warrior of liberation will come. He'll save you. Oh bukan, bapak dia yang cakap. Sorry, ni bapak dia lah yang cakap. Bapak dia pun percaya dengan warrior of liberation lah. The warrior of liberation will come. He'll save you. Who? Oh, the sun god sunshine Nika. Tu dia. Bapak dia ceritakan ke orang ramai. It's the name of the warrior of legend, passed down through our people of Buccaneer. Wah, maksudnya orang-orang Buccaneer pun ada history yang apa, turun-temurun diberikan kepada diorang tentang warrior ni. He will one day bring you to the free ocean under the sun. He's always laughing. Time yang sedih lah. Kakak datang. Kakak ni potong lah. Tapi elok juga lah kakak. Takkanlah yang nak menangis tengah live ni kan. He move in a rhythm and makes people laugh. Dum daradun daradun daradun. Drama vibration. Oh lo. Ah sudah. Datang pula si... Jangan cakap dia tembak bapak dia. Salah seorang Celestial Dragon, apa, Celestial Dragon datang bawa senapang. Jangan cakap dia tembak bapak dia. Shut up, you're loud. Okay, tak ada. Okay, tak ada apa-apa. Okay. 38 years ago in West Blue. 38 tahun yang lepas. Thank you for waiting. For the once in every 3 years. Population eradication tournament. This year the tournament will be held at this non-world government affiliate country. Dah lah negara ni non-world government affiliate country. Lepas tu kau nak control buat negara tu.
Europe tu. Eh, tapi bukan Sobek Kingdom ni ada affiliate ke dengan government? Ke tempat lain? And by the way, kejap, diorang nak buat satu tournament. Tournament apa pula ni? God Valley! Wow! Yo yo yo, sorry aku dah tutup pintu, anak aku tidur. Anak yang kecil lah. God Valley! Wow! Wow, hari ni wow! Aku tak expect Kuma punya Kuma punya backstory akan berkait dengan God Valley. Wow, gila. Ya tak, ya kan, 38 tahun lepas, ya Allah, macam mana aku boleh miss benda tu? 38 tahun lepas God Valley punya cerita lah. Wah, ini excited ni. Ini excited ni. God Valley. So basically, this non-world government affiliate country ni bukan Sorbet lah. So diorang sekarang kat God Valley. What? This island shamelessly named Valley of the God is rich in many resources. Oh, Valley of the God, sebab dia rich in many resources. Dia ada banyak resources. Dia kaya dengan resources. Here, the tradition of hunting humans will take place, will be changed to hunting native. This country is now property. Ala babi. Aduh, bengang bulu. Bapak lah, serius lah. A tradition of hunting humans. Apalah, ini macam cerita apa? Cerita ni, cerita apa tu? Cerita apa yang USA tu? Apa nama cerita tu? Aku lupa pula. Purge. Yes, Purge. Betul-betul, okay, betul-betul. The Purge. Yeah, the Purge. Lebih kurang macam tu lah kan? Walaupun niat sebenar kononnya Amerika kat situ nak kata macam, cik, satu malam tu diorang semua boleh buat apa? Diorang buat, boleh buat apa? Dibenarkan segala jenis crime kan? Tapi hakikatnya sebenarnya itu adalah peluang untuk orang-orang kaya bunuh orang-orang miskin throughout the movie lah kan? Diorang tengok apa, pergi serang rumah-rumah orang miskin, tembak semua. Bapak, lebih kurang macam ni lah. Lepas tu kan ada yang diorang colek-colek orang, lepas tu letak dalam satu tempat, lepas tu diorang main game tu kan, yang main bunuh-bunuh. Bapak lah, sial lah. Sebiji perangai yang Israel tu lah. Silaku. Dan dia main rampas je tempat orang. So basically God Valley ni bukan asalnya, sebab ramai orang buat teori yang God Valley ni asalnya adalah tempat penempatan apa, Celestial Dragon lah. That's include me lah. Aku pun dulu ada macam, tak ada lah buat teori sangat, tapi aku percaya macam kemungkinan besar God Valley ni is part of Celestial Dragon asalnya tempat. Sebab nama dia lah kan, common lah, nama dia God of Valley kot kan. Tapi rupanya baru saja dirampas. Wait, ni siapa pula? This is my country. What are you doing? Are you trying to kill my people in this game? Oh, dia ada raja lah sebenarnya. Dia ada raja. So diorang bukan rampas tempat kosong saja. Dia memang ada berpenghuni lah, berrakyat. Ini raja dia. Lepas tu, and you kena bunuh. Ya, your highness. Mati. What are you doing? Are you trying? Ooh, ada raja pula tu. Yo, bapak lah suka hati diorang je. Datang-datang rampas tempat orang. Eh, celaka betul. Mati. Wait. Sekejap, aku tak nak scroll bawah lagi. Tapi siluet orang yang bunuh ni macam Galing tu. Wait, Galing. ya kan, Galing Figalan adalah Prominent figures dekat God Valley. Yes. Prominent figures. Ya. Ini mungkin ramai orang keliru lah. Sebab basically ada dua translation, ada dua kesalahan translation. Translation awal mengatakan dia adalah raja dekat God Valley. Lepas tu diorang ubah dia sebenarnya bukan raja, tapi dia adalah orang yang memainkan satu peranan yang besar, yang penting dekat God Valley. So waktu tu orang bertukar teori lah. Sebab awal-awal tu bila cakap pasal dia adalah raja, teori dia berlainan. Tapi bila tukar dia jadi lain, teori tu berubah lagi sekali lah kan. Dan orang kata mungkin dia lah orang yang lawan dengan Roger, lawan dengan Whitebeard dan sebagainya, bla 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 lah kan. Tapi yang pasti dia bukan raja lah, tapi dia prominent figures. Mungkin dia lead lah, mungkin dia jadi ketua, sebab dia yang bunuh raja kat situ. So dia jadi ketua kat situ lah. Tapi tak, aku tak rasa jadi raja. Yo, muka dia masa muda lah. Syak. Muka muka dia masa muda macam Shaq. Macam Shaq, wey. Macam Shaq, no, muka dia.
Weh, aku tak terkejut lah kalau dia ada pertalian dengan Shanks kan. Pastinya dia ada pertalian dengan Shanks lah, since nama family dia sama, Fegalan. Tapi itulah, aku tak tahu dia siapa, adakah dia atuk kepada Shanks ke, bapak Shanks ke, tapi kemungkinan besar bapak Shanks lah kot kan, ataupun pakcik Shanks ke, I don't know. Please wait, Saint Garling. Wow, hold your horses. Looks like he went and killed the king of the native. Saint minus 10,000 point from the start. Apa ni? Saint minus 10,000 point from the start. Tak faham apa benda tu. Hmm, that should be a good handicap for the other contestant. Wow, God's Knight. Saint Fregaland Garlic. Masa muda lah siut. Dengan janggut yang tak ada, muka sebejik macam Shang gila. Muka sebejik macam Shang. Umur dia kat sini berapa? Wow, this year in Edway. Gila doi flashback ni. Flashback ni bukan flashback masa koma weh. Ini flashback masa koma. Ambil lah koma lah sekali dengan God Belly. Gila lah. So nanti Roger datang, Zebek datang weh. Apa? Serius lah. This year in addition to the native, you will round up problematic slave. Oh tu dia, Saint Garcia pun ada kat situ. Sir, we have captured the child that escaped. The child of Buccaneer's tribe. Siapa tu, Kumar lah kan? Oh ni sambung balik flashback yang masa awal-awal tu. Flashback awal-awal yang Oda bagi kat kita sikit tu je. Yang masa Bonnie masuk sekejap tu dia keluar. Oh ni lah dia, dekat God Valley rupanya. You bastard, why would you try to escape? It's a responsibility that the 10 of us have to take. If you run away, the rest of us will die too. Yo, Ivankov. What is happening? What? Ivankov kat God Valley. Hee-haw. Hold it right there. I see. So you're this here prize. I hear you from the Buccaneer tribe. Prize? Oh, so dia bukan sebagai orang yang untuk di hunt lah. Bukan orang untuk di, apa kata, bukan untuk orang dikejar, dibunuh ke benda. Tapi dia ada prize. Dia adalah hadiah. Hadiah sebagai slave lah kan. I hear Buccaneers have giant blood. Giant blood? Wait, too much if too much information siap dekat chapter ni. Weh, gila lah. Weh, ni siapa nak perempuan ni? Genie? Slave. Emporio Ivankov masa ni dia slave juga eh. Eh, masa ni dia lelaki lah. Who is this genie? My big brother here is pretty big too. Abang dia? Ivankov ada adik? Dia pernah bagi tahu ke sendiri? Weh. Oh, ada adik. Only my face. Wait, that's not the point, you dummy. Look at these people. Why does everyone have such sad, defeated looks on their face? I'm gonna leave on. What about you? Brain is...